Hai, Assalamualaikum. Hari ini kita akan belajar beberapa perkara. Jadi, link tutorial poster pertama ada dalam description. Ini boleh untuk revision semula. Dan untuk kali ini kita akan lebih kepada level advance sikit. Jadi, jom kita mulakan dengan cropping gambar. Jadi, pertamanya kita akan review tools-tools yang ada untuk cropping gambar. Ini adalah biasa tools yang digunakan. Tapi semua tools ini sebenarnya amat terbatas kerana ada yang mengikut warna dan bentuk. Jadi kita akan menggunakan pen tools pada hari ini. Jadi apa yang istimewanya pen tools ini adalah hasil cropping yang lebih cepat dan lebih sharp berbanding menggunakan tools-tools yang lain. Jadi untuk memandang background sebenarnya ada dua cara, iaitu sama ada kita erase secara manual ataupun lebih cepat lagi kita hanya duplicate layer yang kita sudah select. Jadi sudah select guna pen tools. Jadi shortcut dia adalah Ctrl J. Jadi lagi cepat daripada kita padam secara manual. Sebenarnya bahan-bahan untuk anda semua cuba poster ni saya ada sediakan dalam link description di bawah. Di semua boleh download kecuali logo. Okey, logo anda cari sendiri. Jadi kita akan mula dengan background. Okey, ramai designer lebih suka untuk ambil design background daripada free pick dan sebagainya. Tapi saya lebih selesa untuk kita cipta sendiri background kita menggunakan mod dan gambar. Sekarang proses untuk kita tambah layer di atas. Untuk ini saya pilih warna merah dan kita gunakan mod multiply untuk menggabungkan antara warna dan gambar. Okey, sekarang proses masukkan gambar. Jangan risau, gambar ini semua ada disediakan dan sudah siap di crop. Jadi kalau anda nak cuba, bolehlah try crop gambar sendiri dan sebagainya. Tujuan kita masking ini pertama untuk menjaga kualiti gambar. Jadi kita tak perlu rasterize gambar, dan kat dalam masking ni warna hitam bermaksud halimunan dan warna putih bermaksud opacity. Sekarang kita cuba buat efek macam cermin di belakang. Jadi pertama kita mulakan dengan gradient overlay untuk menampakkan beza antara bayang. Untuk menampakkan efek bayang daripada cermin tersebut, kemudian kita akan gunakan setting. Setting ini adalah untuk nampak efek objek itu berkilau macam kain sutera.
Okey. Dan akhir sekali kita gunakan inner glow. Inner glow adalah untuk cahaya dalam objek, berbeza dengan outer glow. Untuk make sure susunan layer kita kemas, jadi caranya adalah kita buat group. Di situnya kita akan mulakan proses untuk buat teks, tajuk dan sebagainya. Font adalah kita hanya perlu search di Google, dan untuk kali ini kita akan gunakan Latin Black Italic dan Latin Curtain Italic. Kebiasaan untuk nampak jelaskan lagi tulisan, kita akan tambah sama ada stroke ataupun shadow ataupun kedua-duanya, asalkan tulisan itu kontras dengan background.
Jadi berikut saja tutorial pada kali ini dan kita akan jumpa lagi pada waktu yang akan datang.